Kerajaan Sarawak kini bekerjasama dengan Bank Dunia untuk memperhebatkan lagi industri perdagangan karbon Sarawak. Premier Sarawak Datuk Tinggi Tan Sri Abang Johari Tun Uping berkata kerjasama dengan agensi itu perlu dilakukan memandangkan industri tersebut ketika ini hanya bergantung kepada garis panduan berdasarkan London Protocol, terutama dalam menentukan harga karbon. There is no protocol yet, established protocol internationally, okay? Yes. But then there is already a baseline for you how to calculate carbon and also carbon trading pun principle. Jadinya bergantung kepada what we call London Protocol. London Protocol tu menjadi baseline. Tapi kita Sarawak bekerjasama dengan World Bank. Kini tu kita sama dengan World Bank tu evaluate the principle of accounting, how you value the carbon yang you simpan. Okay, carbon dalam pokok tu, yang pun value. Kalau compare dengan carbon dalam mangrove, different price. Kena mangrove-nya yang pun storage is better than tu dari pokok. So bermakna yang pun protokol mesti ada. Beliau turut menyebut mengenai kepentingan untuk Malaysia mengubal undang-undang sendiri berkaitan tenaga bagi memudahkan perdagangan pelbagai tenaga boleh diperbarui dengan negara luar. Jadi kita kena international convention daripada trading G2G, yes. National government against national government. Kita state government aja. Yes. So I told the Prime Minister, you have to upgrade kita pun undang-undang dari sudut energy as well as carbon trading. Kalau you gerakkan hal oksigen dan kata hydrogen, what we need now is transboundary protocol di antara negara dengan negara, one point to another point. Malaysia belum ada lagi. Sebab ya Perdana Menteri selalu kata kita too advanced daripada ekosistem dan perundangan kita. Jadi bagi saya, you have to start somewhere. Dan kita telah diberi sokongan lah daripada kerajaan pusat. Beliau ditemui selepas menyempurnakan Majlis Sambutan Hari Hutan Antarabangsa 2024 peringkat Sarawak di Hutan Simpan Sabal Simunjan pada Sabtu. Mengulas lanjut, beliau berkata antara inisiatif dalam perkasa hal ehwal karbon melalui teknologi hutan adalah menerusi kerjasama antara Jabatan Hutan Sarawak, Institut Kajian Alam Sekitar Kebangsaan Jepun dalam menjalani latihan teknologi perhutanan, iaitu kaedah penganalisaan data Light Detection and Ranging LIDAR. Teknologi berkenaan digunakan dalam penentuan isi padu pokok serta penganggaraan karbon.